Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati. Ini satu kejutan baru, di mana pendedahan ini akhirnya bocor. Rupanya selepas kemenangan Dr. Sam ataupun Ahmad Samsuri, Menteri Besar Terengganu, terdapat satu langkah ataupun satu gerakan yang baru untuk kepimpinan Perikatan Nasional sekali lagi menawan Putrajaya. Saudara-saudara, ini adalah satu lagi saya boleh katakan awal daripada langkah untuk menebuk atap yang baru. Tuan-tuan dan puan-puan, kita juga tahu sokongan terhadap kepimpinan kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Kita boleh kata PRU16 barulah boleh digulingkan, barulah boleh tukar kerajaan kalau PN benar-benar nak ke Putrajaya semula. Tetapi saudara-saudara, kemenangan Dr. Sam di Kemaman telah menjadi satu, bagi saya, suntikan semangat rasanya kepada kepimpinan PN. Selepas dibocorkan bahawa maklumat ini menunjukkan terdapat desakan ataupun terdapat ujukan daripada kepimpinan PN terhadap ahli-ahli Parlimen UMNO. Dan ini didedahkan daripada Esra Awani, di mana UMNO Johor dedah Perikatan Nasional giat ujuk ahli Parlimen UMNO. Nah, kalau pujukan ini berjaya, andai kata pujukan ini berjaya, adakah semua ahli Parlimen UMNO Johor akan menyatakan sokongan terhadap Perikatan Nasional dan sanggupkah mereka membayar RM 100 juta? Nah, seperti yang dinyatakan oleh Ahmad Maslan sebelum ini, mana-mana MP BN UMNO yang cuba yang menyokong beralih sokongan, menyokong Perikatan Nasional ataupun pembangkang akan dikenakan tindakan dengan perlu membayar RM 100 juta. UMNO Johor dedah PN giat pujuk ahli Parlimen UMNO. UMNO Johor mendedahkan PN kini sedang giat mengujuk ahli Parlimen parti itu untuk menyokong mereka. Setiausaha Agung Setiausaha UMNO Johor Datuk Abdul Halim berkata, ujukan dan rundingan yang cuba diadakan beberapa pemimpin bagaimanapun ditolak oleh ahli Parlimen UMNO. Jadi setakat ini kita tahu, ujukan dan rayuan ini rasanya tidak diterima dan tidak dilayan oleh ahli Parlimen UMNO. Nah, baguslah kalau tak dilayan supaya tidak lagi ada politik yang panas. Sedangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini sudah berkata, kemenangan Ahmad Samsuri, beliau sendiri mengucapkan tahniah kepada MB Terengganu dan berharap perkara ini akan meredakan politik Malaysia. Disahkan UMNO Johor dedah PN giat ujuk ahli Parlimen UMNO. Apa komen anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Nah, tuan-tuan dan puan-puan yang amat saya hormati, selepas kita mendengar kekalahan di Kemaman bagi Barisan Nasional, sudah pasti timbul banyak spekulasi. Timbul banyak spekulasi, salah satunya, mungkin ada yang menyebut Zahid Hamidi tidak layak untuk menjadi pengurusi Barisan Nasional, tidak layak untuk menjadi Presiden UMNO. Bahkan selepas kekalahan Barisan Nasional yang teruk pada PRU15, di dalam kalangan kepimpinan UMNO sendiri, Ismail Sabri juga sebagai net presiden UMNO juga ada menggesa Ahmad Zahid untuk mendengar luahan-luahan daripada kepimpinan UMNO yang mahu, yang menggesa Zahid untuk letak jawatan. Nah, tuan-tuan dan puan, selepas kekalahan Barisan Nasional untuk pilihan raya kecil Kemaman, Muhyiddin Yassin juga membuat kenyataan bahawa terdapat tren peralihan undi daripada penyokong-penyokong Barisan Nasional kepada parti PAS, khususnya
kita bercakap tentang di pilihan dari kecil kemaman. Nah, saudara-saudara, Muhyiddin berkata bahwa dalam amaran untuk Barisan Nasional nilai semula kerjasama dengan Pakatan Harapan. Nah, adakah kemenangan PAS di pilihan dari kecil kemaman baru-baru ini akan membuka semula satu gerakan ataupun satu tujuan baru bagi pembentukan kerajaan yang baru, ataupun kita boleh kata menggulingkan kerajaan yang ada hari ini. Nah, saudara-saudara, ada yang kata, mungkinkah di samping Datuk Seri Anwar Ibrahim kebelakangan ini, baru-baru ini ada menyebut tentang rombakan kabinet, adakah selepas Barisan Nasional kala di Kemaman menjadi kesan kepada politik di Malaysia? Mungkinkah rombakan kabinet kali ini semua MP, BN, UMNO tidak lagi akan dilantik di dalam menteri kabinet yang baru? Ataupun mungkin MP, MP, BN dan UMNO satu blok akan keluar kerajaan? Nah, itu menjadi persoalan dan rasanya di dalam politik tidak mustahil untuk berlaku. Namun, Ahmad Maslan sebelum ini ada membuat kenyataan mana-mana ahli parlimen Barisan Nasional UMNO yang menyatakan sokongan kepada pembangkang ataupun Perikatan Nasional akan didenda RM 100 juta. Nah, mungkin tidak ada MP, UMNO dan BN akan berani melakukan ataupun beralih sokongan. Tetapi, kalau satu blok terus keluar, rasanya itu mungkin boleh. Tapi saudara-saudara, yang kita tahu, kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, sebagai pemimpin kerajaan hari ini, saya rasa akan kekal sehingga pilihan raya umum ke-16. Kalau tidak ada apa-apa perkara-perkara yang pelik, mungkin yang pelik akan berlaku. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, mungkinkah Zahid Hamidi sebelum ini juga kita dengar beliau digesa untuk meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO? Dan kali ini pula saya melihat spekulasi daripada rakan pemerhati politik yang menyatakan Ismail Sabri Yaakob akan ganti Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri. Nah, saudara-saudara, tidak salah kita membuat pandangan ataupun spekulasi. Mungkin Muhammad Hassan boleh menjadi timbalan Perdana Menteri, tetapi mereka di kalangan Barisan Nasional dan UMNO juga. Dan mungkinkah ada lagi nama-nama yang lain yang mungkin akan menggantikan Zahid Hamidi, sekiranya benar-benarlah berlaku ahli parlimen Barisan Nasional, UMNO, ataupun mana-mana pemimpin besar BN, UMNO yang akan dilantik sebagai yang akan digugurkan, ataupun mungkin ada yang baru dilantik di dalam kabinet kerajaan yang baru yang bakal dirombak tidak lama lagi rasanya. Nah, saudara-saudara, persoalan berkenaan dengan Ismail Sabri Yaakob menjadi timbalan Perdana Menteri, adakah itu relevan? Selepas beliau sebelum ini, mungkin dalam sejarah Malaysia menjadi Perdana Menteri paling singkat. Adakah beliau masih mempunyai hati untuk menjadi timbalan Perdana Menteri di samping Zahid Hamidi yang memang digesa untuk letak jawatan sebelum ini sebagai Presiden UMNO? Bahkan mungkin ada juga yang tidak menyukai Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri hari ini. Tetapi yang pastinya Zahid Hamidi masih kekal sebagai timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan pemimpin kerajaan perpaduan. Apapun, kita tunggu PRU 16, barulah tahu nak guling kerajaan, disitulah berhempas pulas pada PRU 16. Tetapi kalau kemenangan masih berpihak kepada Pakatan Harapan, mungkinkah kerajaan perpaduan akan diteruskan? Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.